Okay, ni lah lampu high bay yang rosak tu. So yang ni kita dah repair. So kita swap je. Senang kan? Okay, jom. Sekarang aku berada dekat tempat pembuangan barang-barang lusuh. So lampu ni aku nak repair. Lampu spotlight 250 watt. Tak silap aku. Okay, jom kita ambil. Kita repair. Okay, body dia masih okay. Kita tukar isi perut dalam dia. Okay, alright. Okay, sebelum kau nak repair lampu tadi, so korang kena betul-betul faham mengenai litar ni lah. Okay, litar lampu high bay dan lampu spotlight. Sama je, ini litar dia. Tapi sebelum kita nak start kerja, kita kena perlukan barang-barang. So korang kena tahu barang-barang apa yang diperlukan. So yang pertama balas, kedua kapasitor, ketiga igniter, keempat bulb, kelima equipment korang lah. Korang nak guna apa? Screwdriver, test pen, okay? Alright, so berbalik kepada kita punya drawing ni. Okay, kalau korang tengok mesti korang macam pening sikit kan. Tapi tak apa, Cik Tangga boleh explain kat korang. Okay, so ni balas kita. Kita nak pakai high bay 250. So korang kena lihat daripada live akan masuk ke balas. Daripada keluarnya balas ni, kita akan pergi ke igniter. Kabel red akan pergi ke balas. Okay, kabel igniter yang warna putih, white ni, yang tengah-tengah ni, kita akan pergi ke lampu. Okay, keluar lampu, kita akan pergi ke neutral. Dalam masa yang sama, kabel igniter yang black ni, kita akan looping dekat sini. Okay, dekat line neutral. So kapasitor yang kat sini ni, kapasitor kalau korang lihat, dia ada dua kan. So satu korang pergi ke live, satu pergi ke neutral. So macam tu je, senang. So kalau macam kat sini, Cik Tangga guna balas 250 dan bulb 250. Kalau korang nak pakai 400 watt, tukar je bulb 400 watt dan balas pun 400 watt. Sama. Okay. So igniter ni dia punya watt daripada 70 hingga 400 watt. Okay. Macam tu sahaja penerangan dia. Okay, drawing ni pun ada pada balas dan pada igniter. Korang boleh lihat juga. Okay, alright, jom kita start. Okay, kita dah letak kita punya spotlight ni dekat atas meja maintenance lah. So kita akan buka tengok apa ada kat dalam dia. Okay, isi perut dia macam mana, ada apa kat dalam dia. Okay, kita buka dulu. Okay, kita dah buka. So korang boleh lihat kat sini ada lamp holder. Ini balas 250. Lepas tu kat sini ada kapasitor dan kat sini ada igniter. Okay, so bila kita nak repair barang dalam ni, barang ni second. Lepas tu apa, kita dah tahu lah komponen dia yang selalu rosak adalah balas. Sebab apa? Bila kita on dia trip, dan bila kita on dia tak nyala, ha, kita akan tukar balas, kapasitor, igniter. Okay, alright, jom kita bawa keluar dulu kelongsong ni. Kelongsong dia punya tapak yang pegang balas, kapasitor, igniter. Okay, tapi kita kena dismantle dulu kabel ni. Okay, ni satu, kita akan dismantle kabel ke holder lamp. Dan ni lah kabel holder lamp ni dekat neutral ni. Okay, kita cabut dulu. Okay. Okay, kita dah tanggalkan kabel holder lamp. Kemudian kita buka tapak dia. Okay, 1, 2, 3, 4. Okay, skru yang kat dalam tu Sekejap. Tu. Kita dah longgarkan. So, korang boleh lihat kita tolak je. Nampak? Tu just kita angkat je. Okay, bagi betul-betul semua dah keluar slot tu, kita terus angkat je. Okay, dah boleh keluar. Okay, kita keluarkan dulu. So, dah keluar. So, kat sini korang boleh lihat, inilah kelongsong atau tapak base yang pegang balas. Dan ini ialah apa, kelongsong untuk dia punya apa, isi perut ni. Okay, alright. So, macam mana kita nak buat wiring? Okay, nak buat wiring kat sini, kita just follow dekat kita punya balas. So, korang boleh lihat balas kita brand Nikon 250 watt. Okay, kat sini dia ada tunjuk lah. Sekejap, Cik Tangga. Okay, nampak?
daripada balas, pergi kat live, nampak? Pergi kapasitor, keluar pergi neutral, okay? Masuk balik initer, masuk pergi lamp, okay? Alright, so jom kita buat. Okay, dekat initer kita pun ada tunjuk drawing dia. So drawing dia senang je. Korang boleh lihat kat sini. Dia ada tulis red, white, black. Dekat sini. Ni ada kabel dia. Ada tiga. So macam mana kita nak buat? So macam ni. Daripada red, kita pergi ke balas. Keluar balas, pergi live. Okay. Lepas tu yang white ni, yang tengah-tengah ni, kita akan pergi ke lamp. Kita akan sambung dekat lamp holder. Okay. Keluar lamp holder, keluar dekat holder, kita akan pergi dekat neutral. Dalam masa yang sama, kita looping dekat black. Okay. Itu je. Simple dia punya wiring. Okay. Jom kita buat. Okay. Cik tangga baru dismantle dulu. Balas yang lama. Lepas tu inikter ni Inikter ni kita dah buka dah. Okay. Alright. Jom kita pasang dulu balas baru dekat base dia balik. Okay. Letak kat sini skru satu. Sini satu. Okay, so kita dah buat wiring So inikter merah pergi ke balas. Ini kabel balas. So keluar balas ni, satu kabel merah lagi, kita pergi kat live. Okay. Lepas tu hitam ni, hitam inikter ni, kita keluar sini, masuk bawah ni, pergi dekat neutral sini, masuk sini. Okay, settle. Lepas tu yang putih inikter ni untuk lamp holder punya. Okay. So dekat sini lamp holder kita ada dua kabel. Satu kita masukkan dekat inikter punya kabel putih ni. Okay, ikut dia punya drawing. Okay, nanti kita masukkan kat sini. Satu lagi kita akan masuk dekat neutral. Okay, selesailah kita punya drawing. Okay, so kabel putih dua ni apa benda? Kabel putih dua ni adalah kita punya kapasitor. So kapasitor kita, satu masuk dekat neutral, satu masuk kat live. Okay, simple. Itu saja. Okay, lepas kita dah siap pasang, kita check balik kita punya drawing wiring ni untuk kali kedua. Okay, kalau dah betul confirm, kita boleh test. Okay, alright, jom kita pasang dulu. Okay, wiring kita dah siap. So sebelum kita masukkan balik kat dia punya perumah ni, kita kena check wiring kita untuk kali kedua. Okay. Wire merah daripada inikter pergi ke balas. Keluar balas masuk live. Okay. Wire inikter hitam masuk ke neutral. Lepas tu yang ni kapasitor kita. Okay. Itu saja. Dan wire putih ni kita masuk ke holder. Yang ni cik tangga tape lah. Sebab kat sini ada konektor kan. Kita dah pasang konektor. Kita tape. Tape pakai electrical tape. Okay, alright, dah siap. Lepas tu kita tukar lampu kat dalam ni. Lampu yang kita guna brand Philips, 250 watt 645. Okay, so korang nampak ni, kita masuk je kat sini. Okay, jom kita masuk dulu. Selalunya cik tangga akan keluarkan sedikit, lepas tu kita akan pulas. Okay, sebab tak nak pegang lampu, kita pegang kat kotak je. Okay, kita pulas dulu ketat-ketat. Okay, alright. Okay, kita akan on Bismillahirrahmanirrahim. Orang boleh dengar. So macam biasa, neutral kita masuk kat neutral lah. Live masuk kat live. Tengah-tengah hijau. Okay, lepas tu korang lihat, jeng-jeng-jeng, dah nyala. Alhamdulillah. So simple, terbaik. Okay, sekarang ni ada dua balas. Okay, watt yang sama, 250 watt 250 watt. Tapi beza dia, yang ni kecil sedikit, yang ni besar. So mari kita tengok apa perbezaan dia. Perbezaan dia dekat sini, dekat M dia. Yang kecil ni 2.13 M. Yang kat sini 3 M. Okay, korang boleh lihat kat sini. Okay, perbezaan dekat sini adalah dekat sini Yang kecil ni hanya untuk metal highlight. Okay, yang ni sodium dan metal highlight. Okay, itu saja. Okay, kalau korang suka video yang Cik Tangga buat ni, korang boleh share video Cik Tangga ni dekat kawan dan keluarga. Dan jangan lupa korang like, komen dan subscribe. Okay, terima kasih.